PBD dilaksanakan melalui pentaksiran formatif dan sumatif. PBD ini adalah bukan perkara baru. Nanya kepada cikgu-cikgu. Kalau cikgu-cikgu ni sedar, kan, mungkin tanpa mereka sedar, mereka sebenarnya melakukan PBD itu setiap hari. Cuma apabila kita buat pelaksanaan pada tahun 2019 ni, okay, saya memaklumkan kepada cikgu-cikgu lah, benda tu cikgu wajib lakukan. Okay, wajib melakukan PBD ini dalam bilik darjah dan merekodkan pentaksiran yang mereka lakukan tu dalam bentuk apa jualah yang mereka rasa mudah untuk mereka melihat semula nanti apa yang telah mereka rekodkan tentang perkembangan anak murid tu, supaya mereka ni boleh mengambil tindak susul kepada pencapaian murid. Dan juga perekodan tu perlu untuk ibu bapa murid nanti melihat, ataupun bila ibu bapa datang bertanya perkembangan anak muridnya, jadi ibu bapa, guru ni boleh terus merujuk pada rekod-rekod yang dia buat itulah. Pelaksanaan PBD bermula dengan perancangan PDP dan kaedah pentaksiran yang dibuat dengan meneliti dan memahami kandungan dalam DSKP. Guru melaksanakan pentaksiran secara berterusan dalam PDP, sama ada menggunakan kaedah lisan, bertulis atau pemerhatian atau gabungan kaedah tersebut. Guru menentukan tahap penguasaan murid dengan merujuk kepada standard prestasi dalam DSKP selepas PDP. Instrumen pentaksiran boleh dipelbagaikan melalui penggunaan senarai semak, soal selidik, lembaran kerja, rekod berterusan, skala kadar, ujian lisan atau bertulis. Saya melakukan pentaksiran melalui pemerhatian semasa murid-murid saya sedang menjalankan aktiviti kumpulan. Di situ saya akan menilai dan mentafsir murid-murid saya melalui instrumen yang disediakan. Saya akan menilai sama ada murid saya mencapai atau tidak apa yang diajar pada hari tersebut. Seterusnya saya akan mencatat dan merekodkan apa yang saya buat pada hari tersebut. Penjaminan kualiti PBD adalah tanggungjawab pihak sekolah. Pentadbir perlu menjalankan penjaminan kualiti di peringkat sekolah untuk memastikan kelancaran dan ketepatan pelaksanaan PBD. PBD merupakan proses berterusan dalam PDP, bertujuan untuk melahirkan murid secara holistik yang menguasai pengetahuan, kemahiran, dan nilai ke arah kemenjadian murid. Keberkesanan dan kejayaan pelaksanaan PBD adalah hasil komitmen daripada guru, sokongan, dan bimbingan semua pihak yang terlibat, yaitu pihak pentadbir sekolah, PPD, JPN, dan ibu bapa.